ramai guru mempunyai isu tentang murid tidak bermotivasi, ya. Apabila murid tak bermotivasi, jadi guru akan jadi penat, ya. Penat dan juga akibat daripada kepenatan tersebut mengakibatkan seorang guru tak ada motivasi juga untuk mengajar. Itu yang pertama. Yang kedua, murid tak respect guru. So apa nak buat, ya? Apabila murid tak respect guru, dia akan mengakibatkan guru kecewa. Isunya guru akan jadi kecewa dan akibat daripada itu self esteem ataupun perasaan, ya, perasaan seorang guru tu mungkin hilang. Okey, apa cita-cita kamu? Dia kata, entahlah cikgu, tak fikir pun. Okey, itu belum lagi tau, tuan-tuan. Belum lagi kes masalah disiplin antara anak murid, ya. Jadi apabila masalah disiplin ni sedikit sebanyak akan mempengaruhi hati seorang cikgu. Ini belum lagi cerita cikgu sebagai pegawai kebajikan masyarakat. Anak-anak murid kita ni tuan-tuan, macam-macam isu dia. Antaranya separated family, ya. Jadi guru ni akan jadi pegawai kebajikan masyarakat. Okey, yang tak bertauliah pula tu. Thank you.